Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan kelas kita dengan bacaan doa seperti biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ta'alaina hikmataka wa ansur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma. Assalamualaikum ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah Nabi Amin. Baik, yang seperti yang saya telah beritahu, hari ini kita akan buat video yang paling pendek je hari ini video. Saya cuma nak habiskan sikit lagi kita punya subtopik 1.4 kejituan, kepersisan, kepekaan dan beralat. Itu saja saya nak habiskan sikit lagi. Baik, jadi perkataan ni tiga-tiga kita dah belajar Jadi hari ini saya nak fokus kepada perkataan kejituan. Okey, jadi setiap radas dia mesti ada kejituan, Setiap radas yang digunakan untuk pengukuran, dia mesti ada kejituan. Baik, macam mana nak tahu berapakah kejituan setiap radas? Okey, dalam peperiksaan memang biasa untuk ditanya untuk awak menulis soalan tertanya berapakah kejituan radas sekian-sekian macam tu So awak kena tahulah berapa kejituan tu. Okey, nak tahu kejituan tu macam mana? Okey. So, hari ni saya nak ajar awak macam mana cara nak tahu kejituan setiap radas. Okey. Ataupun alat pengukuran. Okey. Alat pengukuran yang awak ada dengan awak, dalam pencil case awak mesti ada ni. Nama dia apa? Nama dia ialah pembaris. Baik. Macam mana nak tahu berapakah kejituan pembaris ini? Okey. Ini saya ajar awak pembaris. Lepas ni, bila awak dah tahu pembaris, awak akan tahu alat lain cara nak baca macam mana. Okey. Ni pembaris saya tunjuk kat awak. Pembaris ni awak boleh tengok nombor dia 0, 1, 2, 3 betul? Okey, tu garisan yang besar-besar 0, 1, 2, 3 itu yang besar. Kemudian antara 0 dengan 1 awak ada nampak garisan kecil-kecil kan? Yang kecil-kecil-kecil tu. Okey, garisan kecil-kecil itulah menunjukkan kejituan alat itu. Okey, saya ulang Okey, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ini adalah bacaan dalam cm. Betul? Bacaan dalam cm. Garisan kecil-kecil itu akan menunjukkan mm. Jadi, satu garisan kecil adalah 1 mm. Okey, 1 mm. Okay, awak tengok yang kat sini Kuantiti asas dan maksud alat pengukur kejituan. Tengok yang pertama. Pembaris meter. Pembaris meter, kejituan dia berapa? Okey, tadi saya kata kat awak, garisan kecil-kecil itu 1 mm kan? Awak pun tahu betul? Kan? Awak pun tahu. Jadi, garisan kecil-kecil itu menggambarkan kejituan dia. Jadi, pembaris meter, kejituan dia adalah 1 mm. 1 mm ataupun bersamaan dengan 0.1 cm. Itulah dia maksud kejituan. Okey? Di setiap radas mesti ada kejituan dia. Okey? Dan ini, awak kena tahu. Kalau exam, dia tanya, pastikan awak tahu. Okey? Jadi, bahagian terkecil pada alat pengukur itu menggambarkan kejituan alat pengukur. Okey. Baik. Itu awak dah tahu maksud dia. Jadi, lepas ni saya akan terangkan berapa kejituan setiap alat pengukur ataupun radas. Okey. Tengok kuantiti asas dan maksud. Okey. Ada berapa kuantiti asas? Ingat tadi tak? Ada 5. Okey. Yang pertama, panjang. Apa maksud panjang? Panjang maksudnya jarak antara dua titik. Okey. Katakanlah panjang whiteboard ni lah. Panjang whiteboard ni. Maknanya daripada titik sini kepada titik sini, itulah dia panjang whiteboard. Okey. Jarak antara dua titik. Okey. Alat pengukur yang boleh kita gunakan untuk mengukur jarak. Okey. Mengukur jarak atau mengukur panjang. Okey. Alat pengukur dia, kita boleh gunakan pembaris meter. Pembaris meter macam ni Okey, ataupun dalam makmal awak ada pembaris meter yang lagi panjang macam ni. Sama je. Okey, panjang. Okey, tak ada masalah. Sama je. Okey, kemudian angkut vernier atau skru mikrometer. Okey, so angkut vernier ni kalau tak terlampau panjang, okeylah kita guna dia. Kalau terlampau nipis macam kertas yang sehelai, kita guna dah turut skru mikrometer. Okey, baik. Sekarang, kalau pembaris meter, okey, dia punya kejituan 0.1 cm ataupun 1 mm. Angkut vernier, kejituan dia berapa? 0.01 cm atau 0.1 mm. Okey.
kalau tahu skru mikrometer, kejituan dia 0.01 cm ataupun 0.01 mm. Ha, itu maksud dia. Okey. Baik. Sekarang ni kalau awak tengok ni refleksi, alamak, banyaknya nak ingat kan? Alamak, confuse. Okey, sama sahaja. Kalau awak nak ingat yang sentimeter pun boleh. Kalau awak nak ingat yang milimeter pun boleh. Okey, milimeter pun boleh. Dalam exam, let's say, okay, katakan awak ingat yang sentimeter ni sahaja. Okey, tapi tiba-tiba dalam exam dia tanya berapakah kejituan dalam milimeter. So, nak buat macam mana? Katakanlah awak ingat angkut vernier 0.01 cm. Kalau dia tanya dalam milimeter, awak darab 10 je. Kan? Darab 10 je dapatkan balik dalam milimeter. Sama sahaja. Okey? Kalau awak ingat dalam milimeter, nak jadikan dalam sentimeter, awak bahagi 10. Sama je. Tak ada masalah. Okey? So, benda ni senang je. Okey? Kita buat video yang sangat pendek. Terangkan ni je. Alright. So, kalau awak tengok kat sini, ada dua perkataan. Yang ni saya tulis biasa. Yang ni saya tulis digital. Apa beza biasa dengan digital? Okey. Biasa ni maknanya yang macam yang saya tunjuk pada awak. Okey, kalau awak ingat angkut vernier saya tunjuk pada awak, digital atau skru mikrometer yang saya tunjuk pada awak tu semua biasa. Itu yang biasa semua. Okey, yang digital macam mana? Yang digital kat makmal kita tak ada. Okey, makmal kita tak ada. Okey, tapi awak boleh tengok contoh dalam buku teks. Okey, muka surat berapa? Muka surat 24. Okey, muka surat 24. Yang digital punya, bila awak buat pengukuran, dia akan terus tulis nombor. Macam jam awak lah. Okay, macam jam awak. Kalau jam yang biasa, jam ada nombor-nombor di jarum tu kan. Nombor 1, 2, 3, 4, 5 sampai 12. Lepas tu ada jarum panjang, jarum pendek. Itu yang biasa. Okay, kalau yang digital, macam jam awak tu, jam digital. Bila awak tengok, awak terus nampak nombor dia. Katakan pukul 4, 12 minit pagi. Ataupun pukul 5 petang. Itu digital lah, dia terus tulis nombor. Okay, so kalau yang digital, okay, alat pengukuran yang digital, dia punya kejituan lebih baik. Okay, lebih baik. Itu sebabnya alat-alat yang digital ni lebih mahal. Okay. So, kalau angkut vernier, digital dia, kejituan dia adalah 0.01 mm. Tambah satu lagi tempat perpuluhan. Okay. Kalau yang ini, okay, angkut vernier biasa 0.01 mm. Digital 0.01 mm. Maknanya lagi jitu. Okey. Kalau awak ingat hal tu saya dah cerita kat awak, lagi banyak tempat perpuluhan, maknanya lagi jitu. Okey. Tolok skru mikrometer pula, kalau biasa 0.01 mm. Kalau digital 0.001 mm. Tambah satu lagi kosong. Okey. Jadi lagi jitu. Okey, lagi tepat bacaannya. Baik, jisim. Apa maksud jisim? Kuantiti jirim. Apa alat yang boleh digunakan untuk mengukur jisim? Okay, tengok tengok alat pengukur dia. Neraca tuas, neraca tiga alur. Ini awak boleh tengok dalam buku teks. Okay, saya tak bawa balik rumah lah. Saya tak bawa balik. Sebab besar dan berat. Okay? Kemudian penimbang digital. Hari ini saya, yang ini pun saya tak ada kat rumah. Kat mamal adalah. Nanti bila kita balik sekolah, kita akan tengok. Okay. Tengok ya, kejituan. Untuk yang biasa, kejituan dia 0.05 gram. Kalau yang digital, 0.01 gram. Lagi kecil. Lagi kecil. Okey, masa. Okey, masa. Alat pengukur dia apa? Jam randik. Okey, berapakah kejituan dia? Okey, berapakah kejituan dia? Kalau yang biasa, 0.1 saat. Ataupun 0.2 saat. Yang digital, yang digital berapa kat sini? Saya tinggalkan untuk awak. Okey, saya tinggalkan untuk awak. Cubalah cari. Cubalah cari. Okey, suhu pula. Apa maksud suhu? Darjah kepanasan ataupun kesejukan. Okey, darjah kepanasan atau kesejukan. Baik, alat pengukur dia apa? Ada dua. Termometer makmal ataupun termometer klinik. Okey, apa beza termometer makmal dengan termometer klinik? Termometer makmal adalah termometer yang kita gunakan di dalam makmal. Yang saya tunjuk kat awak tu lah. Yang saya tunjuk kat awak, yang cikgu awak tunjuk untuk mengambil suhu. Apabila kita buat pemanasan ataupun nak ambil suhu cecair. Okey. Tapi, kalau termometer klinik, yang ini digunakan di hospital. Bila doktor nak ambil awak punya suhu badan ataupun nurse
jururawat nak ambil suhu badan awak, dia akan guna dah ni. Termometer klinik. Baik, termometer makmal kita memang ada yang biasa tu ni. Biasa sahaja. Tapi termometer klinik, kita ada dua jenis. Yang biasa dengan yang digital. Okey, biasa dengan digital. Tapi kejituan dia sama sahaja. Okey. Tapi yang digital lebih senang nak guna lah. Sebab awak masuk je dalam mulut awak, terus dapat bacaan dia. Yang terakhir sekali adalah arus elektrik. Kuantiti asal terakhir, arus elektrik. Alat pengukur dia adalah ammeter. Okey. Kejituan dia untuk yang biasa 0.05 ampere. Digital 0.01 ampere. Okey. Ini sahaja kita nak belajar. Sikit je. Okey. Alright. So, apa yang awak nak buat? So, kalau awak ingat nota awak, awak dah salin 1 sampai 6 kan? 1 sampai 6. So, hari ni, nombor 7 dia, awak sambung yang ni lah. Ini nombor 7 dia. Okey, sambung yang nombor 7. Kemudian, apa lagi nak buat? Okay, awak dah salin apa nombor 7? Oleh kerana saya tak nak awak lukis tau. Saya tak nak awak lukis. Nanti lain macam awak punya gambar ni. Okay. So, saya nak awak fotostat sahaja daripada buku teks. Okay. Nak fotostat daripada muka berapa? Okay. Daripada muka surat 19. Fotostat 19. 20. 21. 22. 23. 24. Okay, saya ulang Daripada muka surat 19 hinggalah muka surat 24. Okey, lepas fotostat nak buat apa? Macam biasa, awak potong cantik-cantik. Potong cantik-cantik, tampal dalam buku nota awak. Okey, potong, tampal dalam buku nota. Okey, lepas tampal nak buat apa? Okey, lepas tampal, ambil highlighter. Okey, ambil highlighter. Awak baca pelan-pelan daripada muka 19. Okey, muka surat 19 sampai 24. Awak baca pelan-pelan dan awak highlight. Okey, highlight. Itu sahaja kerja untuk buku teks. Buku nota. Yang ini awak salin nombor 7. Kemudian awak fotostat muka surat 19 sampai 24. Potong. Kemudian tampal highlight. Okey. Buku SPS pula muka surat berapa? Okey. Buku SPS muka surat 11. Okey, muka surat 11. Itu sahaja. Muka surat 11 awak jawab semua soalan ni. Dan sebenarnya, benda ni sangat membantu awak untuk menjawab muka surat 11. Okey? Okey, itu sahaja. Kita akhiri dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa, kerja mesti PM saya. Jangan masukkan dalam grup. Saya dah cakap banyak kali. Okey? Dan buku saya dah kata pada awak, kita nak kena hantar minggu hadapan. Minggu hadapan. Saya nak collect buku SPS dengan apa-apa lagi tu? Buku nota. Okey, dua ni jangan lupa komen nama awak dalam ruangan komen, masukkan nama awak dan masukkan kelas awak. Okey, saya nak tengok berapa orang yang dah tengok. Okey? Alright, itu sahaja. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.